Satu undi kepada PAS bermakna undi untuk mengekalkan Barisan Nasional. Pada saya, saya seru kepada rakyat Malaysia, orang yang menyaksikan live apa ni Insta ini, para pengikut Wardina, berikan undi kepada Pakatan Harapan, kerana Pakatan Harapan merupakan harapan rakyat Malaysia, merupakan satu-satunya alternatif kepada rakyat Malaysia untuk mendapat kerajaan yang baru, untuk menghapuskan GST, untuk membela nasib wanita, untuk membela nasib anak-anak, untuk membela nasib OKU dan untuk memberikan keringanan kepada para guru agar tidak dibebani dengan kerja-kerja yang remeh-temeh di sekolah. Okay, so cikgu-cikgu kena vote Pakatan Harapan. Korang kesian kat korang. Okay, so. Ya, yeah, betul. Cikgu-cikgu demi mengelakkan darah tinggi, demi mengurangkan stres dalam kerja dan sebagainya, tolonglah undi Pakatan Harapan. Dan apabila kita menjadi kerajaan nanti, saya dalam Pakatan Harapan akan memastikan kerajaan Pakatan Harapan akan committed dengan perjuangan mereka untuk meninggikan, untuk mengangkat taraf pendidikan Malaysia ke tahap antarabangsa. Dan Malaysia mampu, Malaysia yakin, tanpa rasuah, tanpa salah guna kuasa di kementerian-kementerian dan tanpa masuk campur golongan politik di dalam apa sistem pendidikan kita, kita mampu untuk bersaing dengan negara-negara maju di dalam sistem pendidikan kita. Not yet. Okay.